Assalamualaikum dan hai semua. Okay, hari ni Antimi nak buat tutorial sikit macam mana nak tanam rumput untuk kucing. Okay, rumput ni penting untuk kucing sebab especially untuk kucing indoors, diorang perlukan rumput. Bila diorang gigit tu bukan sesaja gigit, diorang nak keluarkan macam hairballs ataupun benda-benda yang stuck dalam perut diorang. Okay, first thing first, korang kena beli benih rumput. Okay, benih rumput ni murah je, dalam sepaket macam ni dalam 70 sen, 90 sen kalau boleh dapat lah. Dia macam lebih banyak buat spek. Okay, then korang kena ada tanam hitam. Okay, tanam hitam ni murah juga. Kalau kat kedai RM2, of course lah RM2. But boleh tanam besar juga. Yang ni Antimi beli dalam RM3 lebih dekat Beli. Korang kena ada bekas. Bekas ni boleh guna macam ni je. Okay, ataupun korang boleh tebuk lubang dekat bawah ni jadi macam ni. Okay, boleh guna benda tajam ke, ataupun korang boleh guna benda panas ke untuk tebuk lubang tu. Okay, pentingnya ada lubang tu, actually better lah ada lubang tu sebab bila korang siram air dekat pokok tu, bila air ada lebih-lebih tu dia akan keluar tu. Tak ada macam lecak dekat dalam tu kan. Right, senang je benda ni. Tak mesti korang kena letak tanam tu tak payah banyak pun. Sikit je. So macam ni pun dah cukup lah. Okay, then aku akan beli benih tu. Just tabur secara rata. Banyak mana tu pulang lah. Tapi biasa satu paket ni memang ngam-ngam untuk bekas yang jenis macam ni. Kalau guna yang lebar tu kan nanti dia akan tumbuh jarang-jarang, tak cantik. So biasa guna yang bulat macam ni. Korang boleh ambil air, siram. Kalau korang guna spray pun okey juga. So, yang nasihat ni korang just letak kat luar rumah. So, dalam masa 7 hari, 5-7 hari tu korang dah boleh bagi kat kucing lah sebab dia dah tinggi. Okay? Alright, itu saja video untuk kali ini. Terima kasih sebab menonton. Mohon like video dan subscribe. Bye-bye.